Kerajaan Sabah pada Rabu merakamkan ucapan takziah kepada keluarga mendiang Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Sabah, Datuk Siningan Gubat yang meninggal dunia malam Selasa. Ketua Menteri Tan Sri Musa Aman berkata mendiang menjalankan tugas sebagai Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat Sabah dengan baik selain rajin dan berdedikasi. Beliau berkata demikian selepas memberi penghormatan terakhir di Wisma Fok Lu Siu, Kota Kinabalu pada Rabu. Thank you.